Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Naziling Unity Channel Yang menggemparkan kita pada hari ini ialah Baru satu jam Johari Gani meletakkan jawatan Baru satu jam Johari Gani dilantik sebagai menteri Tiba-tiba pula diumumkan letak jawatan Ini mengejutkan kita semua Saya sangka dia letak jawatan atas kabinet tersebut rupa-rupanya bukan letak jawatan kabinet tetapi ini ceritanya yang menggemparkan satu Malaysia Johari Gani yang baru dilantik sebagai Menteri Peladangan dan Komoditi meletak jawatan sebagai pengurusi CI Holdings Berhad hari ini Dalam makluman kepada Bursa Malaysia CI Holdings berkata Johari 59 tahun bukan lagi ahli jawatan kuasa pencalonan dan imbuhan syarikat itu susulan peletakan jawatannya sebagai pengerusi bukan eksekutif bukan bebas. Pengarah syarikat itu Megat Johan Megat Abdul Rahman 60 tahun yang mempunyai kepentingan langsung 0.62% dalam syarikat itu dilantik semula sebagai pengerusi bukan eksekutif bukan bebas kata CI Holdings yang terbabit dalam pembuatan dan pembukaan minyak makan dalam makluman berasingan di bursa milik Johari pemegang saham tunggal terbesar CI Holdings dengan memegang 53.4 juta atau 32.96% kepentingan tidak langsung dalam syarikat itu melalui JAJ Capital Holdings Berhad. Laporan tahunan itu berkata Johari dilantik lembab pengarah pada 6 Mac 2019 dan dilantik semula sebagai pengerusi bukan eksekutif bukan bebas pada 30 Mei 2019. Bekas Menteri Kewangan kedua itu juga dilantik Menteri Peladangan dan Komoditi Baharu dalam rombakan jemaah menteri yang diumumkan Anwar Ibrahim pada pagi kemarin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Hello Malaysia. Apa kabar semua? Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas satu jam diumumkan Kabinet Anwar Ibrahim yang terbaru, ini muncul bekas menteri di Kabinet Anwar yang telah pun digugurkan. Kita tunggu-tunggu apa komen daripada Siva Kumar yang merupakan satu-satunya menteri yang telah digugurkan dalam kabinet Anwar Ibrahim dan apa sebabnya beliau digugurkan tersebut. Hari ini akhirnya Siva Kumar tampil memberikan komen beliau. Ini komen panas atau komen mengejutkan daripada Siva Kumar. Beliau kata, "Terima kasih Perdana Menteri KSM untuk segalanya." Bekas Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar merakamkan penghargaannya kepada Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim susulan peluang yang diberikan untuk beliau mengetuai Kementerian Sumber Manusia KSM selama setahun. Katanya, Ucapan terima kasih turut dizahirkan kepada semua agensi di bawah KSM yang sentiasa terbuka untuk bekerjasama dengan beliau dan semua pihak demi kecemerlangan kementerian tersebut. Terima kasih kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim serta kepimpinan parti atas peluang yang diberikan kepada saya untuk berkhidmat di KSM selama setahun ini. Semoga Kerajaan Madani dapat terus mengekalkan takbir urus negara yang baik buat seluruh rakyat Malaysia kata beliau lagi. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh anggota KSM yang telah banyak membantu dan sentiasa berusaha membantu saya dalam menerajui KSM kata beliau. Anggota KSM rata-ratanya sentiasa prihatin dan proaktif dalam penambahbaikan senario sumber manusia dalam negara. Sivakumar merupakan menteri tunggal yang digugurkan oleh Anwar Ibrahim dalam rombakan jemaah menteri dan digantikan dengan Steven Sim Chee Keong bekas timbalan menteri kewangan yang kedua. Beliau turut mengucapkan terima kasih kepada agensi dan kementerian lain yang bekerjasama dengan KSM. Kerjasama antara kementerian dan seluruh agensi telah berjaya memperoleh begitu banyak pencapaian dalam hanya tempoh setahun di bawah seliaan saya dan sesungguhnya saya berasa amat bangga dengan anda semua kata beliau. Tidak lupa juga atas semua sokongan dan kerjasama merentasi kementerian-kementerian lain yang telah menjayakannya. Terima kasih saya ucapkan katanya di laman X hari ini. Siva Kumar turut menitipkan permohonan maaf kepada semua agensi, pegawai atau mana-mana pihak yang pernah berurusan dengan beliau sepanjang menjawat jawatan menteri di kementerian berkenaan. Jika terdapat kesalahan daripada pihak saya sepanjang menjadi menteri, saya mohon maaf kepada semua agensi, pegawai atau mana-mana pihak yang pernah berurusan dengan saya kata beliau lagi. Tahniah kepada Steven Sim Cik Kiong sebagai menteri baharu di KSM seperti diumumkan Perdana Menteri untuk menggantikan saya. Selamat maju jaya diucapkan. Saya akan terus berkhidmat sebagai wakil rakyat di Parlimen Batu Gajah dan sentiasa memberi sokongan kepada Kerajaan Madani ujar beliau lagi. Rombakan itu menyaksikan jumlah ahli Jemaah Menteri meningkat daripada 28 kepada 31. Manakala timbalan menteri meningkat daripada 27 kepada 29. Sekaligus jumlah keseluruhan anggota pentadbiran kerajaan perpaduan kini adalah 60 orang. Terdapat empat muka baharu dan penampilan semula lima bekas menteri dalam rombakan kabinet kerajaan perpaduan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat datang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Akhirnya Rafizi balas semula Kata purpata, boleh balik <haha> Ini apabila beliau dah tak puas hati lagi Beliau dah tak tahan lagi Selalu diperkotak katikan Akhirnya kata Rafizi, sudah tiba masanya Kata Rafizi, sudah tiba masanya untuk saya Balas balik kata beliau Ha kata Rafizi ini it, uh, saya diajar beberapa perkara asas kalau ada yang memukul secara tidak adil jangan teragak-agak untuk pukul balik kata uh, kata Rafizi lagi dan yang paling menarik Rafizi kata ini masa untuk memukul balik si pembohongan atau si siri membalik memukul balik siri pembodohan perikatan nasional wah ini memang panas Kenapa Rafizi berani kata kalau ada yang memukul secara tidak adil jangan teragak untuk agak untuk pukul balik dan ini masa untuk memukul balik siri pembodohan perikatan nasional. Apakah siri pembodohan yang dimaksudkan oleh Rafizi ini? Saudara-saudara sekalian, tidak petik daripada harapan Delhi dengan tajuk macam ini sajakah level menteri? Rafizi tekad lawan usaha pembodohan Selepas setahun diberi amanah menjadi Menteri Ekonomi, Alhamdulillah beberapa keputusan penting untuk menstrukturkan ekonomi bagi jangka masa panjang telah dibuat, kata Rafizi. Keputusan-keputusan ini sukar untuk dibuat dan sukar untuk dilaksana. Sebab itu keputusannya tergendala sebelum ini, Contoh yang paling baik ialah reformasi bantuan sosial ke arah mewujudkan sistem perlindungan sosial yang universal. Kemampuan kerajaan menambah baik sistem bantuan sosial kepada mereka yang memerlukan bergantung kepada maklumat penama kata Rafizi Ramli. Tidak cukup dengan maklumat nama dan tempat tinggal, kerajaan memerlukan maklumat yang tepat tentang keadaan sosial ekonomi setiap keluarga. Tanpa pengkalan data ini, berapa banyak peruntukan dibelanjakan pun ia belum tentu akan dapat memenuhi sasaran sistem bantuan sosial. Sebab itu saya fokuskan kepada satu pengkalan data menyeluruh ke arah itu kata Rafizi lagi. Setelah penjawat awam dari seluruh jawatan kerajaan bertungkus lumus, sejak Mei 2023 insya Allah sistem pangkalan data utama PADU padu akan dibuat kepada orang ramai untuk validasi bermula Januari ini begitu juga lah dengan beberapa keputusan dasar yang lain tahun 2023 memberi tumpuan untuk mencapai sepakat keputusan-keputusan penting yang tertangguh oleh pentadbiran pentadbiran dahulu kata Rafizi lagi bermula 2024. Pelaksanaan dasar-dasar menyeluruh ini akan mulai dirasai dan difahami oleh rakyat. Ia akan memberi sedikit masa terluang kepada saya untuk menumpukan kepada satu tugasan penting, yaitu memberi pencerahan untuk melawan propaganda pembodohan oleh pembangkang. Politik ialah persaingan kata Rafizi. Parti-parti politik bersaing untuk meyakinkan rakyat dan ada pelbagai cara untuk bersaing. Pembangkang sekarang memilih untuk membodohkan rakyat dengan mainan sentimen perkauman, menolak fakta dan mengalihkan pandangan rakyat dari perkara sebenar. Tentu mereka ialah supaya rakyat berterusan mengeluh dan menolak ahli-ahli fakta-fakta yang ada di depan mereka kata Rafizi. Itu hak mereka untuk memilih strategi masing-masing. Sebagai salah seorang pemimpin PH dan kerajaan menjadi tanggungjawab dan hak saya untuk melawan usaha pembodohan rakyat demi kuasa ini kata Rafizi lagi. Sebelum ini saya tidak terlalu memberi perhatian untuk menjawab kerana saya tumpukan sepenuh masa untuk memastikan keputusan-keputusan dasar penting untuk menambah baik struktur ekonomi negara. Bermula sekarang kata Rafizi saya akan fokus juga kepada usaha memperbaiki komunikasi kementerian saya dan kerajaan keseluruhannya termasuklah menjawab kebodohan. Sebahagian dari caranya ialah dengan menunjukkan kebodohan hujah pembangkang. Saya tahu ada penyokong pembangkang yang akan melenting bila mereka tidak boleh menjawab Alasan yang selalu diberikan ialah ini bukan kerja menteri atau ini je level menteri dan yang sama waktu dengannya. Itulah reaksi mereka bila menteri mula menjawab. Saya diajar beberapa perkara asas. Kalau ada yang memukul secara tidak adil, jangan teragak-agak untuk pukul balik kata Rafizi. Ini masa untuk memukul balik Siri pembodohan Perikatan Nasional kata Rafizi lagi Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama Cintai Malaysia ku Kita jumpa lagi, bye-bye Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Dari petang tadi sampai lah pada waktu ini Ramai orang yang bertanya kepada saya apa sebabnya Anwar Ibrahim merombak kabinet? Ada yang kata adakah kabinet Anwar itu salah pilih? Adakah kabinet Anwar itu gagal? Ada juga yang kata adakah Anwar Ibrahim dah tak suka dengan mereka? Rupa-rupanya akhirnya Anwar Ibrahim tampil memberikan jawapan yang paling padu. Anwar Ibrahim sebenarnya melakukan rombakan kabinet untuk memenuhi tuntutan semasa negara itu pengakuan datuk sri Anwar Ibrahim rombakan kabinet kerajaan perpaduan hari ini yang dilaksanakan buat kali pertama selepas kepimpinan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim melangkaui usia setahun bertujuan untuk membuat penyesuaian dalam memenuhi tuntutan dan keadaan semasa kata uh, Anwar Ibrahim dalam sidang media pengumuman barisan jemaah menteri baharu, beliau yang mengekalkan portfolio Menteri Kewangan berkata, "Rombakan dibuat kerana setiap perubahan dari segi perkembangan ekonomi, permasalahan rakyat termasuk kos sara hidup harus ditangani dengan baik. Penerimaan di peringkat antarabangsa yang memerlukan tugas di Kementerian Luar penting. Isu pendidikan Pendidikan tinggi terutama dalam beberapa usaha kita menuruhkan bidang baharu, kata Anwar Ibrahim. Ia seperti kecerdasan buatan AI, transformasi digital yang menyebabkan saya memikir semula untuk membuat sedikit sebanyak penyesuaian dalam kabinet dengan melihat kepada keadaan dan tuntutan semasa kata Anwar Ibrahim lagi Anwar berkata keputusan mengenai rombakan itu dibuat Setelah berbincang dengan ketua parti-parti komponen utama dan senarai nama telah dipersembahkan kepada yang di Pertuan Agong, Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Bilal Shah untuk diperkenan. Istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia oleh Menteri Persekutuan dilangsungkan dijadual berlangsung di Istana Negara pada pukul 2.30 petang tadi. Turut berlangsung adalah istiadat pengurniaan surat cara pelantikan. Saudara-saudara sekalian, perombakan kabinet itu menyaksikan bilangan jemaah menteri meningkat daripada 28 orang kepada 31 manakala timbalan menteri meningkat daripada 27 kepada 29 sekaligus menjadikan keseluruhan anggota kabinet kerajaan perpaduan kini 60 orang. Dua kementerian disusun semula berdasarkan keperluan semasa melibatkan Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim yang dipecahkan kepada Kementerian Peralihan Tenaga dan Daya guna Awam serta Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Kementerian Digital dan Komunikasi pula dipecahkan kepada Kementerian Digital dan Kementerian Komunikasi. Ditanya akan berlaku lagi rombakan kabinet sekiranya prestasi Menteri tidak memuaskan? Anwar berharap barisan Jemaah Menteri mempamerkan prestasi terbaik sehingga pilihan raya umum PRU akan datang. Kata Anwar Ibrahim, saya harap insya-Allah kalau keadaan prestasi baik, memuaskan dan tidak akan ada tekanan atau permasalahan baru seperti isu digital, saya tidak fikir harus ada apa-apa perubahan untuk kita terus ada rencana 4 tahun akan datang sehingga PRU katanya. Sementara itu Anwar berkata, pemotongan 20% gaji barisan menteri baru dan kerajaan perpaduan akan diteruskan. Pemotongan gaji diteruskan cuma Perdana Menteri tiada pemotongan gaji kerana tiada gaji katanya. Pada 5 Disember 2022 Anwar berkata, Jemaah Menteri bersetuju untuk melaksanakan pemotongan gaji masing-masing 20% setiap bulan sehingga komitmen ekonomi negara kembali pulih. Beliau berkata keputusan itu dilaksanakan atas semangat keprihatinan anggota kabinet terhadap permasalahan yang dihadapi rakyat ketika ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia. Kita punya itu jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.